Orang tanya kami, cik tak berlakon ke cik tak ada berlakon? Okey. Tahun ni ada 51. Nak masuk 52. Anak-anak saya dah suruh I retire. So, so kita dah macam, I dah slow down aktiviti-aktiviti seni I. So kalau boleh macam, I lebih, kami macam bila dah at my age macam ni, kami lebih suka duduk dekat office dah. Boleh hilangkan seragam, pudarkan seragam boleh, 51 ha. So macam, okay, kita bila dah tua ni, apa yang kita nak? Kita tak ada apalah, kemasyuran, keglamoran tu dah bukan keutamaan. Yang paling rasa tenang, bila kita boleh solat awal waktu. Bila kita bekerja dengan orang, susah apa? Susah. Bukan kata tak boleh solat, bukan. Masuk azan, you tak boleh nak terus lari, tak boleh. You kena tengok habiskan kerja you. Bila kita bekerja sendiri, senang. Kita boleh plan. Kan? So, ramai yang tanya, cik ta, tak berlakon ke tak berlakon lah. Aku ni dah 51 tahun, nak berlakon apa lagi dah sangat. Kan? So, duduk kat ofis, buat live, cuci-cuci ni. Ha, betul. Lepas tu, dah. Buatlah apa yang kita nak buat. Kan? Bila dah tua-tua ni malas nak bekerja, dia bawa arahan orang. Biar kita yang mengarah orang. Gitu, kan? Betul. Paling tenang bila you dapat solat awal waktu. Bila mana bila you shooting kan, you kena cepat-cepat. You kena macam, Allah tengok location. Kalau tiba-tiba shooting tu, time tu shooting outdoor. You tak boleh nak lari sana lari sini. Tak boleh. Susah. Susah sangat. You all mana ni? Bag kuning. Okay. Jangan nak beli sunblock minggu depan. Sama ada Isnin atau Selasa, apa? Sama ada Isnin atau Selasa. Kalau nak kata tak dapat offer. Ada je baru-baru ni dia berapa call untuk filem Duyun. Tapi dia berapa tak banyak. Lepas tu shooting pula kat dekat outstation kami macam malas. Macam tu lah awak. Kalau payment good, okay, I pergi je. Kalau payment basher-basher je, biar aku duduk je melangut buat live. Ah gitu. Okay, cepat. Siapa yang nak, kita dah buka beg kuning eh. Siapa nak combo, cepat grab. Okay. Hampa. Sabun dah tak banyak stok tau. Minggu depan, sabun dah tak banyak stok. Sabun akan habis hari ni. Okay, minggu depan hanya ada sunblock dan set sahaja. Minggu depan cuma ada dua. Minggu depan sama ada Isnin Selasa, ada set RM50 atau sunblock je RM15. Itu je dua. Kalau siapa nak sabun hari ini, sekarang you all. Sabun memang tak banyak stok. Tema daun pisang. Tak baik. Daun pisang ke ni? Daun pisang ke? Aku duduk kat luar lah kan. Berapa lama berkesan untuk jeragat? Bergantung kepada teruk mana jeragat you. Ada yang light-light jeragat tu, dia kata jeragat baru nak tumbuh, dia pakai dalam setengah botol, dia kata dia hilang. Pakai sebotol, dia hilang. Ada yang kata pakai sebotol tak jadi apa, dia kata. Tapi nasib baik, dia kata dia continue je pakai. Masuk botol yang kedua, dia kata dia nampak dah pudar jeragat. So, saya tak boleh cakap spesifik, pakai 2 hari dah hilang jeragat. Tak boleh. Sebab I tak tahu teruk mana jeragat you, kulit you jenis macam mana, cara you pakai pulak macam mana, sat pakai, sat lupa, sat malas, sat tidur awal, sat ni kan. Buat lepat liat daun tu tak baik. Memori daun pisang. Sekejap eh. I nak pin, okay. Siapa yang nak, apa nama, combo cepat gerak you all, combo. Siapa yang ada nak cerahkan kulit wajah, you ambil combo. You ambil combo ni sebab sabun dengan serum ni dia double pencerahan hampa. Pun hilang pakai serum tu. Alhamdulillah, thank you. Hampa kan banyak. Ni orang lelaki eh. Orang lelaki bagi feedback. Dia kata bekas jerawat yang hitam pun hilang pakai serum tu. Alhamdulillah. Nasib baik hari ni cerah weh. Alhamdulillah hari ni cerah. Rumah kami ni ada dryer tapi mik kami ni tak suka nak pakai dryer. Dia nak buat sidai, kutip. Padahal kami kata, kakak masuk je pakai dryer tu senang. Tak payah nak buang masa pergi sidai, pergi kutip kan. Tapi kalau hujan nak kena kak lah pakai dryer. Halo, you all sama-sama tu cepat detailer. Kita dah bagi harga nombor 1 dah dekat hampa ni. Paling murah ni, you all kena belanja. Alamak. Tak tahulah kena balik sebulok. Aduh. Kena balik sebulok. Oh, sahabat cerita. Cerita mix dia kain. Sabar je. Set tu tak ada sambal. Combo ni tak ada sambal. Hi boy. Ya, combo ni tak ada sambal.
Serum dan sabun. Sunscreen nak guna apa ya? Kalau you all ada sunscreen, boleh dia pakai apa-apa sunscreen. Janji you cari yang SPF 50 ke atas. Yo, tak boleh. Dah kena dah hampa. Oh, gila lah. Morning, Mer. Ah, tak boleh cakap apa dah. Lepas tak boleh cakap apa. Hampa tanya kami lain-lain semua tak boleh dah. Yo. Okay, siapa yang ada jeragat, you pakai cuci muka dengan sabun, pakai serum. Tolong pakai sunblock selepas pakai serum. Boleh, apa-apa sunblock ke sunscreen ke tak ada masalah. Janji, gosip je boleh. Dia produk tak boleh. Gosip tak boleh lah weh. Gosip ni kena santau. Kan, kami punya sunblock minggu depan baru ada weh. Mana kami punya sunblock? Ni ya, kami punya sunblock ni minggu depan baru ada. Sama ada Isnin atau Selasa. Maybe sebab tak boleh buka beg kuning. Oh, betul. Betul. Kan? Tak tahulah, mungkinlah kot. Sunblock minggu depan. Awak, sunblock minggu depan kita buka. Tak tahulah hampa, semok tak kami punya. Oi. Tak boleh cakap lah. Depa buat tanya semacam. Stres kita, wak. You all mana ni Dr. Taylor pun? Okay, siapa yang nak set combo? Combo, sabun ada satu je lagi. Sabun ada satu je lagi. Sebab siapa nak sabun ada satu je lagi. Siapa nak sabun, you all kena create hari ni tau. You kena create hari ni sebab lepas hari ni, I rasa hari ni akan habis. Siapa yang cepat dia dapat. Ayo, tak boleh lah. Kenapa nak minta? Dan beli. Wow, wedding planner. Nora, you wedding planner ke? Okay, sabun dah sold out. Set combo tinggal satu je lagi. Serum tak ada. You cerita mah bestnya. Bestnya. Okay, sudah sold out. Aduh. Dia kalau kena benda tu, dia memang dia akan drop. Dia view dia memang akan drop. Bestnya. Kejap eh. Yo, cuba dia tell love tengok. Tak boleh borak, tak boleh borak apa-apa, nanti kena dia akan orang tak boleh nampak kita punya live dalam masa 10 minit tau. Oh, kita kena benda tu. So, kejap eh, I live dulu tau, kejap eh.